Assalamualaikum, selamat pagi. Berjumpa kita lagi dalam kuliah Diploma Teknologi Timpalan DMB 3113, pengurusan fabrikasi timpalan ataupun Welding Fabrication Management, ya. PDPR minggu yang ke-14, ya. Kita masih lagi membincangkan kompetisi yang terakhir, Report for Fabrication Project, ya. Dalam kuliah kamu yang lepas, kita ada bincangkan berkaitan dengan NCR, ya, Non-Conformance Report, ya. Dan merupakan satu proses di mana kita kena pasti kesilapan dan ketidakakuran, ya, dalam pengeluaran produk kita. Jadi pada kuliah kali ini kita bincangkan berkaitan dengan laporan audit dan aduan pelanggan, ya. Kita lihat sikit pada pengenalan, ya. Laporan audit merupakan satu sistem tindakan pembetulan dan tindakan pencegahan, ya. Mana laporan audit dan pelanggan ni sebenarnya dia berada pada satu tindakan betul dan cegah, ya, CAPA, ataupun CAP ini adalah corrective action, correction action, tindakan pembetulan, and prevent action, ya, tindakan pencegahan, ya. Dan merupakan elemen penting lah dalam sistem pengurusan kualiti, ya, ataupun Quality Management System, ya. SPK kita, sistem pengurusan kualiti, dalam bahasa Inggerisnya Quality Management System, ya. Pengauditan perlu dilaksanakan untuk kita kena pasti kelemahan, ya, dan melakukan tindakan pencegahan dan penambahbaikan, ya. Contoh pelaksanaan proses pengauditan saya boleh kelaskan pada jadual di bawah, ya. Kita lihat sedikit, ya, macam mana proses dia. Pertama sekali, waktu kita nak buat audit, kita terima laporan daripada NCR, ya, dan pasukan pengurusan akan bertindaklah, ya. Rekod yang kita rujuk borang NCR tu sendiri, ya, Non-Conformance Report, ya. Jadi NCR dengan CAPA ni sebenarnya ada hubung kait antara dua perkara tu, ya, dan kita perlu ada kefahaman lah, yang mana datang dulu, yang mana kemudian, ya. Kemudian kita semak dan analisis cadangan penambaikan, masih tindakan pihak pengurusan. Gunakanlah borang senarai semak untuk mudahkan tugasan kita, ya. Dan yang ketiga, kita pastikanlah kontraktor melaksanakan pembetulan serta rekod keberkesanan tindakan, ya. Dan pihak pengurusan akan bertindak dan kita akan buat rekod laporan audit, ya. Jadi ini pentinglah laporan audit ni. Laporan audit ni biasanya kita buat setahun sekali lah, ya. Kita nak rujuk, kita nak semak, kita nak analisis semua produk yang telah kita hasilkan, ya. Jadi di sini saya letak contohlah CAPA report tadi, example of CAPA report. Pertama sekali apa yang perlu ada adalah introduction dia, introduction. Kita punya tarikh report date kita, manufacturer, siapa yang keluarkan produk. Kita ada report number, ya. Report number ni biasanya kita punya pengenalan lah. Pengenalan pada ni kamu boleh letak lah, ya. Macam ni contohnya dia letak kod dia GMP 300, record untuk tarikh bila, ya. Dan kita ada buat tarikh inspection date bila kita buat inspection, ya. Contohnya bila kita pergi kat pelanggan, pelanggan buat aduan, kita buatlah inspection date dia. GMP status ni produk punya status, ya. Produk tu acceptable or unacceptable, ya. Okey, yang di bawahnya detail berkaitan dengan CAPA tadi, corrective action dengan prevention, ya. Apa yang kita jumpa, root cause dia, personal not aware of GMP requirement. Maknanya tidak pihak yang bertanggungjawab tidak prihatinlah dengan keperluan ataupun standard GMP tadi, ya. So tindakan yang kita betulkan, kita buat training lah, ya. Tapi di sini dia ada corrective action. Apa dia tindakan dia, tindakan ini kita buat betulan, kita training. Tapi corrective action maknanya kita training apa yang kita perlu beri. Dan prevent action, apa yang kita perlu elakkan, cegah, ya. Okey, kita ada timeline, maknanya kita ada deadline bila kita perlu laksanakan proses tersebut, ya. Okey, saya masih tunjuk contoh NCR ni, ya, Non-Conformance Report, ya. Walaupun kita dah bincang dalam kuliah kita sebelum ni, ini masih saya peringatkan, kita ada data utama, pengenalan, identification. Kemudian kita ada sedikit apa dia description berkaitan dengan ketidakpatuhan tadi, ya. Ketidakpatuhan ataupun kegagalan kesihatan, ya. Kemudian dia berkaitan dengan apa tindakan yang kita buat,
Di bawah ni dia disposition ni orang yang bertanggungjawab lah. Apa tindakan kita buat dan apa yang kita betulkan. Jadi kita jelaskan di sini. Pastinya tiap-tiap tindakan tu ada orang yang bertanggungjawab. Itu contoh orang NCR lah. Kemudian kita tengok apa dia tindakan pembetulan dan tindakan pencegahan atau KAPA dengan lebih lanjut lagi ya. KAPA ini merupakan satu tindakan pembetulan terhadap ketidakpatuhan yang berlaku. Prosedur ini juga kita gunakan untuk mengurus maklum balas pelanggan ya. Dan antara rekod yang kita gunakan ialah proses audit ya. Kita guna audit ya. Jadi kita tengok proses audit ni apa kita buat, apa yang kita rujuk Pertama, kita rujuk pada aduan ataupun maklum balas pelanggan ya. Kemudian kita akan lakukan audit dalam dan audit luar Audit dalam ni audit peringkat jabatan dan kemudian audit luar audit yang di luar daripada jabatan. Itu contohlah ya. Kemudian yang ketiga, kita ada tindakan pembetulan dan pencegahan ya. Tindakan kita buat tindakan corrective action dan kita juga buat tindakan prevent action ya. Dan kita boleh rujuklah, tempatnya kita boleh rujuk pada prestasi pembekal. Dan yang kelima, perubahan reka bentuk. Mungkin ada perubahan reka bentuk dan kita lihat juga pembekal ya. Kadang-kadang pembekal yang membekalkan kita sumber tu tidak mengikut standard ya. Baik, sambungan lagi ya. Syarikat perlu mengaplikasikan sistem KAPA bagi menentukan punca masalah dan seterusnya melakukan tindakan pembetulan ya. Maklumat yang perlu lengkap dalam tindakan KAPA adalah seperti berikut. Ini saya tunjukkan tadi, kita dah tunjuk dah contoh tadi KAPA. Jadi apa maklumat yang ada? Dia perlu ada nama syarikat ya. Contohnya syarikat AFD Sdn Bhd. Dia ada tarikh laporan ya. Contohnya pada 2/3/2021 dia ada nombor laporan GHI 232 KAPA. Kemudian dia ada tarikh pemeriksaan. Contohnya tarikh. Kemudian kita ada nyatakan tahap pematuhan tahap pematuhan tadi acceptable atau unacceptable. Kemudian kita ada jadual pelaksanaan tindakan pembetulan dan pencegahan ya. Kita lihat contoh ni tadi kita ada tarikh report, tarikh laporan, kita ada siapa pengeluara, kita ada report number, kita ada tarikh kita buat inspection, kita buat penilaian, kita ada status, acceptable, unacceptable, mana status dia. Kemudian kita ada apa yang kita laksana untuk KAPA implementation. So itu dia punya apa yang ada dalam borang KAPA Okey, seterusnya kita lihat KAPA ni kita sebenarnya kita boleh kelaskan kepada 8 fasa itu bila kita nak laksanakan bagi daripada sudut management punya review untuk kita buat improvement Perkara pertama sekali KAPA phase ni kita buat problem identification. Kita kena pasti dulu lah apa dia kita punya masalah Kemudian kita buat sedikit penilaian impact assessment kita buat impact assessment. Kemudian kita tengoklah apa dia pembetulan. Kita lihat apa yang kita buat pembetulan, apa yang kita buat perlu kita buat pembetulan. Kita buat sedikit analisis. Kemudian kita investigate. Kita kena pastilah kita buat siasatan punca sebab dan kita buat sedikit analisis. Barulah kita pergi kepada tindakan pembetulan tindakan pembetulan. Dalam tindakan pembetulan ni belum lagi kita implementkan betul atau tidak tindakan yang kita ambil analisis yang telah kita buat barulah kita buat pengesahan verification of effectiveness. Buat pengesahan lah kepada keberkesanan proses yang telah kita buat pembetulan tadi So ini 8 phase contoh 8 phase yang kita boleh guna sebagai contoh apabila kamu melaksanakan corrective dan prevent action Kalau kena ingatlah tu corrective and preventive action. Okey, saya cuba kembali apa dia NCR NCR ni kita boleh katakan apa dia bentuk NCR yang kita boleh saya saja ulang ini untuk kefahaman lebih kamu So saya tak mahu kamu terkeliru antara NCR dengan KAPA NCR ni dia mesti datang dulu non-conforming report baru ada KAPA masih ada apa dia laporan dulu non-conforming report apa dia ketakuran dia ketidakbetulan dia baru datang kita buat corrective dengan prevent action So NCR ni saya ulang balik, dia ni merupakan satu isu when a product, process or procedure does not comply with the set of standard. Dia bila tak memenuhi standard, tidak memuaskan hati pelanggan, kita akan keluarkan borang NCR ni. Kita
ketidakpatuhan ni. NCR ni juga ialah dia signifikan dengan kebolehterimaan lah, defisiensi ya, kebolehterimaan ya. Mean of tracking action, dia merupakan satu tindakan kita buat untuk yang mengikut saluran lah dan dia merupakan satu tool to put right things that are going wrong. Kita betulkan keadaan satu NCR ni, satu proses untuk betulkan keadaan dan dia juga merupakan satu proses kita menghalang daripada kesalahan berulang, stopping of repeated errors. So saya ulang balik, ini adalah borang laporan customer NCR untuk customer pelanggan Satu yang kita sebelum kita jumpa non-conforming report di peringkat proses. Ini salah satu contoh borang non-conforming report di peringkat pelanggan Dia ada tarikh, dia ada jenis kejahatan dia, kita nyatakan dan kita pastikanlah customer name, maknanya kita yang melaporkan perlu ada. Dan di bawah ni kita nyatakan report prepare by siapa disediakan oleh siapa. Baik. Kita dah bincang berkaitan dengan tindakan pembetulan. Sekarang kita bincang berkaitan dengan tindakan pencegahan atau prevent Tindakan pencegahan akan dilaksanakan dengan mengenal pasti kemungkinan potensi berlakunya ketidakakuran Tindakan pencegahan yang boleh diambil yang pertama, kita kena pasti kaedah, strategi dan tindakan bagi yang diperlukan bagi menentukan bagi serta individu yang bertanggungjawab So pertama sekali kita bila buat tindakan pencegahan ni, kita kena pasti kaedah dan strategi apa yang kita kena buat Yang kedua, kita kaji dan pantau pelan tindakan pencegahan untuk mengelakkan ketidakpatuhan atau kepincangan. Kita buat sedikit analisis dan kita pantau kita punya pelan tindakan Yang ketiga, kita kena pasti ketidakpatuhan yang mungkin berlaku dan pastikan mekanisme pencegahan ada untuk kita tentukan mekanisme pencegahan apa yang kita nak cegah Yang keempat, kita kaji keberkesanan tindakan pencegahan yang kita telah ambil. Kita buat sikit kajian lah apa tindakan pencegahan yang kita ambil dan akhirnya kita rekod semua tindakan pencegahan yang kita ambil So tindakan pencegahan yang kita ambil, kita boleh pasti kita kena pasti kaedah dan strategi, kita kaji dan kita pantau pelan tindakan kita kena pasti ketidakpatuhan yang mungkin berlaku, kita ada assumption lain dan kita kaji keberkesanan tindakan tersebut. Apa yang kita dah buat, kita kena buat kajian. So pada akhirnya kita rekod semua keputusan kita. Jadi sebenarnya kita perlu buat banyak analisis pada tindakan pencegahan kita ni Jadi ini salah satu dari panduan tindakan pencegahan kita boleh ambil. Kena pasti, kita kaji dan pantau, kita tengok balik kena pasti kepatuhan dia pula, kita kaji keberkesanan dan kita rekod semua tindakan yang telah kita lakukan Okey. Analisis data kita perolehi daripada atau ujian atau pemeriksaan ataupun ITP Inspection Test Plan. ITP ni Inspection Test Plan. Penilaian kita akan menggunakan borang yang bersesuaian lah. Kita nilai, ini kita bincang pasal apa borang yang kita gunakan sebagai laporan yang standard Analisis data ni akan dapat memuaskan hati pelanggan kita Okey, kita akan bincang satu kaedah analisis yang digunakan Kita gunakan analisis SWOT SWOT SWOT, mudah dengar, ingat. Kalau orang kata analisis SWOT tu tahu Analisis ni kita dibangunkan oleh Albert Humphrey di Universiti Stanford pada sekitar tahun 60-an Dan analisis ni ada merupakan objek ataupun tempat untuk kita menilai beberapa aspek dalam perancangan Dia very simple, kita boleh cek dia secara luar dan dalaman. Dia banyak membantu kita kita katakan S tu strength, W weakness, kekuatan kita, kelemahan kita, O kita go to opportunities, peluang atau ruang kita yang boleh memberi kebaikan kepada kita, dan T for threats, apa dia yang kita perlu perhatikan yang boleh menjadi kelemahan pada kita. So SWOT is very simple dan mudah kita pergi apa dia lebih lanjut berkaitan dengan SWOT SWOT ni strength, kekuatan satu sifat yang memberi kelebihan kepada orang lain dan kita lah. Strength, kekuatan kita, apa kekuatan kita. Weakness merupakan satu sifat yang mana dia merupakan satu kelemahan yang ada pada kita lah. Disadvantage yang mana ada pada kita dan pada orang lain weakness kita
Dan opportunities ni adalah satu elemen yang mana ya, opportunities opportunities satu yang environment ataupun elemen yang boleh memberi ruang kita menjadi satu kekuatan pada kita. Boleh menjadi satu kekuatan ya. Peluang ni kita boleh jadi satu kelebihan pada kita. Dan traits ni pula ada satu elemen yang menyebabkan masalah dan traits ni boleh pergi kepada kelemahan kita. So kita kena lihat kekuatan, kelemahan, dan akhirnya kita lihat yang mana kita boleh jadikan dia satu kelebihan, opportunities dan traits. So SWOT ni adalah satu proses analisis yang memudahkan dalam proses ya. Sekarang kita bincangkan berkaitan dengan pemeriksaan dan kalibrasi untuk standard ya. Ini kalibrasi ni satu perkara yang penting lah dalam proses kerja yang kita lakukan, terutama dalam kerja mekanikal ya. Kalibrasi ni apa di dalam bahasa Melayu kita sebut dia penentu ukuran lah. Kalibrasi ni bahasa kita pinjam dari bahasa Inggeris, katakan calibration ya. Calibration dalam bahasa Melayunya penentu ukuran. Merupakan proses kita membanding dan kita betulkan pengeluaran sesuatu instrumen ya, dengan satu rujukan nilai yang piawai ya. Ia juga proses mengenal pasti pengeluaran dengan standard peralatan ya. Jadi kalau saya boleh mudahkan, contohnya alat penimbang lah. Alat penimbang yang kita gunakan perlu dikalibrasi dan ada alat atau instrumen khas yang kita buat dia sebagai nilai piawai ya, untuk mengelakkan daripada penipuan ya. Apa dia kepentingan penentu ukuran ya? Pertama, untuk menjamin mutu produk kita ya, dan memerlukan bukti. So kalau kita kalibrasi, maknanya kita tahu peralatan ataupun mesin ni dah kita mengikut standard yang sepatutnya, dah dibuat penentu ukuran tadi ya, kalibrasi. Yang kedua, tidak ada kejahatan atau kesalahan hasil pengukuran sebelumnya. Maknanya kita tidak berlaku error yang sama kesalahan yang sama daripada yang sebelumnya ya. Yang ketiga, kita jamin kepentingan keselamatan manusia dari segi keselamatan ya. Maknanya kalau kita buat penentu ukuran ni, kita dapat menjamin kemalangan tidak berlaku ya. Keselamatan manusia tu amat penting lah dalam melaksanakan kerja ya. Dia boleh menyebabkan kemalangan. So yang keempat, untuk menjamin keadaan ataupun alat pengukuran itu terjaga dan sesuai dan mengikut spesifikasi. So itu adalah kepentingan penentu ukuran, dan ini biasanya salah satu daripada yang selalu keluar peperiksaan lah ya. Apa dia tujuan kalibrasi? Pertama, untuk menjamin mutu mengikut standard. Yang kedua, kita nak elakkan kejahatan berlaku berterusan. Yang ketiga, kita menjamin kepentingan ataupun keselamatan manusia. Dan seterusnya, kita jamin keadaan alat pengukuran ya, supaya terjaga dan mengikut spesifikasi. Okey, ini kita bincang pasal had terima dan produk contoh standard ya. Jadi kalau dalam contohnya dalam kipalan sendiri ya, dalam kipalan dan dalam lukisan ada umum kait dua khusus tersebut ya. Kita lihat simbol-simbol yang kita gunakan adalah sama ya. Kita katakan dia tolerance dia, apa dia katakan dalam form. Straightness, inilah dia katakan straightness simbol dia. Flatness, ini simbol dia. Roundness, ini simbol dia, dan cylindricity, ini simbol dia. So ini adalah simbol-simbol yang standard. Saya tunjukkan salah satu contoh lah. Kamu boleh rujuk pada standard yang ada ya. Kalau kata AWS, ISO, dan tunjukkan standard dia ya. Akhir sekali kita akan bincangkan berkaitan jenis had terima ataupun type of tolerance ya. Tolerance ni kita boleh pecahkan pada dua yang besar lah. Pertama sekali unilateral tolerance, kemudian bilateral tolerance. Apa dia unilateral tolerance ya? When the two limits dimension are only on one side of the nominal size, either above or below, the tolerance are said to be unilateral. Kita akan pergi nanti contoh dia. For unilateral tolerance, a case may occur when one of the limit coincide with the basis size. Itu contoh. Kemudian kalau kita katakan bilateral tolerance pula, when the two limit dimension are above and below nominal size. Example, on either side of the nominal size, the tolerance are said to be bilateral. Kita lihat contoh dia. Itu dia.
So ini dia katakan limit tolerance ya. Tolerance macam ni, kalau biasanya macam ni dia dah tunjukkan bacaan. Okey, bacaan dari silinder ni sepatutnya di antara 1.498 ataupun 1.497. So dikatakan yang ni limit tolerance. Dia tidak boleh lebih daripada ni dan tidak boleh kurang daripada ni. So kita ada single limit tolerance. Dia boleh nyatakan macam ni juga. 1498 tu maksimum. Dia nyatakan ukuran ni mesti 1.498 ukuran maksimum. Yang dikatakan bilateral tolerance tadi, bilateral ni come for two lah. Kita tunjuk ukuran ini adalah 1.498. Tapi maknanya dia plus minus 0.001. Maknanya ukuran yang kita boleh terima di sini ialah 1.49. Kalau kita campur 1 jadi 1.499. Dan kalau kita tolak 0.01 dia adalah 1.497. So ukuran tolerance hard trim yang kita boleh terima sini adalah 1.499 maksimum, 1.497 minimum. So yang ini ditunjukkan disebut sebagai bilateral tolerance. Okey, kalau unilateral tolerance, kalau kita lihat unilateral tolerance, dia akan tunjukkan dalam keadaan ini. Dia masih ada plus minus tapi dia tidak ditunjukkan seperti bilateral tadi. Okey. Yang ini 1.498 tolak 0.01, maknanya 1.497. Tapi bila tambah pula plus dia kosong, tidak ada tolerance untuk tambah, maknanya 1.498. So sepatutnya bacaan di sini maksimumnya adalah 1.498 ataupun paling rendah minimanya ialah 1.497. So itu kita namakan unilateral tolerance. So dia paling mudah lah kita sebut bilateral dengan unilateral tolerance. Baik, saya rasa itu saja kuliah kita pada minggu yang ke-14, minggu yang terakhir pada sesi pengajian kamu. Saya ada sedikit tutorial untuk kamu. Kamu dah pelajar tahun pengajian diploma di Kuala Syukur Kitchener. Saya nak kamu bangunkan satu borang analisis laporan kapah untuk melihat kefahaman kamu berkaitan dengan correction action dan preventive action. Okey. Untuk kuliah kali ini kita gunakan bahan rujukan yang ada pada kamu lah, bahan rujukan pembelajaran. Saya ada sediakan 2 slide YouTube yang berkaitan dengan kapah lah, kapah dan NCR yang kamu boleh rujuk sebagai tambahan tambahan pengetahuan pada kamu. Kamu boleh tekan link dan lihatlah slide yang saya sediakan. Saya rasa itu saja kuliah kita untuk kali ini. Sekian, jumpa lagi dan sila bersedialah untuk peperiksaan akhir semester kamu. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.